Hai, Assalamualaikum. Saya Puan Rosliza, founder Najihah, minyak aromaterapi keluaran Najihah. Okey, saya buat bisnes ni, kalau sebelum ni saya buat bisnes ni untuk family, tapi bila dah keperluan untuk family tu dah cukup, alhamdulillah saya bergerak untuk orang lain pula. InsyaAllah sebab saya bisnes ni dah 9 tahun dah. Bulan 4 ni masuk 9 tahun. Jadi perjalanan bisnes tu jatuh bangunnya banyak. Dan alhamdulillah bila saya bermentor pada tahun 2019, selepas NUH 2019 saya daftar Titan, bermula di Speed Diamond je. Saya bawa 20 orang key leaders Najihah, masa tu stokis Najihah, dan bermula daripada itulah rentetan yang saya bawa NUH. Jadi lepas pada tu NUH 2020 saya bawa pula 80 orang key leaders Najihah, dan alhamdulillah terbukti apa yang saya bersama dengan Richwork, saya nampak perjalanan Najihah. Kalau sebelum ni 2019 sale Najihah sale Najihah 4 juta. Dan alhamdulillah setelah bermentorkan Dr. Azizan, bermentorkan di bawah Rishwa, sel melonjak naik pada tahun 2020 iaitu 8.7 juta. Okey, insya-Allah, insya-Allah untuk tahun 2021 insya-Allah Najihah nak insya-Allah target Najihah iaitu 30 juta. Okey, insya-Allah. Soalan seterusnya, siapa Datuk Wira kepada anda? Okey. Kalau tanpa mentor, saya rasa saya tak boleh sampai ke level ni. Kan, kalau dulu saya bermula di rumah, saya hanya suri rumah. Lepas tu berpindah, saya ada rumah kedai. Lepas tu bila saya ada bisnes makin maju, makin okey, alhamdulillah saya boleh ada Wisma. Dan alhamdulillah juga setelah setahun 5 bulan bersama Richwork, bersama mentor, insya-Allah bulan tengah bulan ni akan berpindah ke gudang, baru pula seluas 23,000 square feet. Jadi perjalanan saya sepanjang bisnes banyak sangat dibantu oleh mentor, banyak sangat perubahan yang saya dapat setelah belajar dalam circle Richwork. Okey? Itu je. InsyaAllah saya harap Najihah boleh setanding. Najihah produk bumi putera. Tapi insyaAllah boleh setanding produk antarabangsa. InsyaAllah. Thank you. Thank you, Doc. Thank you, Rishwa. Thank you, Tuan Jai, Cam, untuk saya. Dan thank you, suami. Thank you, key leaders Najihah. Terima kasih. Tanpa anda, Najihah tak boleh berada di level ni. Thank you.